Umi, jangan tinggalkan kami. Ibu Umi, jumpa lagi. Selamat tinggal Ibu Umi. Hai, nama saya Puan Umi. Tapi murid-murid saya ni semua panggil saya Ibu. Ibu ni geram sangat dengan mereka tau. Tengoklah tu, ada yang bercakap, ada yang berlari-lari, ada yang menangis, ada yang mengamuk. Haish, macam-macam yang ibu hadap setiap hari. Tapi gelagat inilah yang menceriakan hari ibu setiap hari. Kalau nak tahu, ibu ni bekerja sebagai PPM di Prasekolah SK Taman Megah Ria. Inilah tugas ibu setiap hari. Antaranya memasak, membantu menguruskan murid-murid pra, membantu Cikgu Audrey dalam PDP, mengemas kelas, menghantar murid balik sekolah dan banyak lagi. Shh, jangan bising. Buat kerja awak. Janganlah kacau kawan tu. Inilah ayat yang selalu ibu gunakan pada mereka. Tapi selepas ini, murid-murid kesayangan ibu dah tak dengar dah suara ibu. Sebab tak lama lagi, ibu akan berpindah keluar dari sekolah ini. Sekarang saya kenalkan, ini semua rakan-rakan sekerja saya. Terima kasih atas segala pertolongan kebaikan sepanjang berada di sini. Saya ucapkan selamat hari raya. Hai Umi, bye-bye. Semoga berjumpa lagi. Terima kasih sebab selalu tolong, selalu tanya. Selalu wish good morning cikgu. Selalu tanya saya, cikgu ada nak tolong apa-apa tak? First time saya jumpa PPM macam tu. Terima kasih banyak. Kak Umi menunjukkan contoh yang sangat baik kepada anak-anak. Selalu menolong saya, selalu tolong anak-anak. Saya tak sempat balas apa-apa. Yang saya boleh ucapkan terima kasih. Selamat maju jaya dan semoga kita berjumpa lagi. InsyaAllah di lain lagi. Bye. Jumpa lagi. Terima kasih. Salam kasih sayang megahan buat Umi. Terima kasih atas segala jasa dan bakti yang telah dicurahkan buat anak-anak prasekolah terutamanya dan juga khidmat bakti kepada warga Megahan keseluruhannya. Kami, warisan pentadbir, mengucapkan agar Umi akan sentiasa dipermudahkan dalam segala urusan dan akan mendapat pekerjaan baru yang lebih memberikan Umi keselesaan dan juga kepuasan dalam bekerja. Kami doakan semoga Umi sentiasa terus cekal dan juga bersemangat dalam apa jua pekerjaan yang diceburi. Salam kasih sayang. Salam maju jaya. Selamat bertugas di tempat baru.